Hai semua, kembali lagi dalam Rasa Flix. Hari ni kita nak tunjukkan cara membuat mini kek yang comel, gebu dan juga mempunyai rasa yang manis, iaitu kek keju Jepun mini. Jom kita mula buat. Sediakan 1 cawan biskut digestif yang telah dihancurkan. Tambahkan 3 sudu besar mentega yang telah dicairkan. Korang kacau campuran biskut sehinggalah tercampur rata dan ketepikan. Masukkan 140 gram krim keju ke dalam pengadun. Pukul krim keju sehingga kembang. Tambahkan 70 gram krim masam sambil memukul sehingga kembang dan berkrim. Tutupkan pengadun dan kacau sedikit supaya sebati. Sambil mengadun, tambahkan 40 gram gula, 2 kuning telur, 20 gram tepung gandum, 70 ml susu segar, dan 1 sudu besar esen vanila. Tutupkan pengadun. Kacau sedikit adunan supaya sebati. Masukkan adunan tadi ke dalam mangkuk yang telah disediakan dan ketepikan. Sekarang masukkan 2 putih telur ke dalam pengadun dan pukul putih telur sehingga kembang dan berkilat. Tambahkan 50 gram gula sedikit demi sedikit sambil memukul sehingga soft peak. Tutup pengadun. Pastikan mering jadi tau, kalau tak kek kita bantat. Campurkan mering bersama adunan krim keju tadi. Gaul hingga sebati dengan menggunakan teknik kaut balik. Masukkan sedikit campuran biskut ke dalam setiap cawan kertas cupcake dan tekan campuran sehingga rata. Biarkan di dalam peti sejuk seketika. Tuangkan adunan krim keju ke atas lapisan biskut sehingga separuh penuh. Letakkan acuan cupcake di atas pelapik di bahagian tengah dulang dan tuangkan air panas. Bakar dengan menggunakan teknik water bath selama 18 minit pada suhu 170 darjah Celsius. Pastikan kek kelihatan naik tau. Kek mini dah siap. Untuk topping, tuangkan 1 cawan krim putih bukan tenusu ke dalam mangkuk. Pukul krim putih bukan tenusu sehingga soft peak. Masukkan krim yang telah dipukul ke dalam piping bag. Pulas dan padatkan piping bag. Pipekan krim ke atas kek mini kita tadi. Kalau korang nak pakai nozzle macam kita pun boleh. Hiaskan dengan buah strawberry segar atau apa-apa buah kegemaran korang. Kek keju Jepun mini kita dah siap. Nampak fancy kan visual kek ni? Kek keju ni sangat sesuai sebagai kudapan minum petang ke ataupun majlis kecil-kecilan. Kita kena gunakan teknik yang betul untuk membuat kek ni. Kalau tak, kek tak jadi. Selamat mencuba semua!